lot of PDFs. Awesome. Ah, masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana fi ma'rifatina wa 'ilmina. Jangan kau bahas.
Panya lu? Iya, iya. Baca lu? Doang. Doang? Doang makan. Doang makan. Awan gimana? Ayo. Nah, apa yang coba aja? Bawa boleh masuk tandas? Baik. Awal ini kita tidak tahu babies. Misi. Awal ini tadi kelas ni? Ada. Lupa dah tengok dia lebih cantik aku cantik kan? Ah, bagus. Cikgu. Wah, nak ambil kamu, Pak. Lagi sini, lagi sini. Eh, awak main pun, eh? Bukan, cikgu. Gila, cikgu. Saya tak bawa, cikgu. Saya tak tanya. Saya tak bawa, cikgu. Tak bawa, eh? Ni, ada kelas apa ni? Sini. Ada lagi, cikgu. Kelas apa? Pasu Melayu. Ah, pergilah. Ah, okey, okey. Masuklah. Jangan kaya pula. Busuk kan kaya. Eh, macam-macam. Oh, cikgu. Ya, yes, saya dah hafal dah doa sebelum saya. Saya dah hafal. Dah, nanti buat cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Sekarang saya dah berusaha. Oh, awak dah baca dah tadi? Ya. Okey. Haa, boleh masuk. Tahu? Niat dah. Niat dah. Haa, siap. Macam mana? Really good.